Hello, Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak sembang lah tentang kalau seorang tu dia malas nak bersenam, bukan sebab apa, sebab dia tak ada masa, dia nak jaga anak ataupun dia balik kerja dia penat, tak sempat nak pergi gym ataupun pergi taman. Apa aktiviti rutin harian yang boleh buat tanpa dia perlu bersenam tapi boleh membakar kalori dia dan maintain dia punya badan, ataupun at least dia bakar kalori dia lah, dia aktif. So, saya nak sembang tentang tu dalam video kali ni. So, jom kita dengar. Back from the dead. Baik, yang pertamanya, rutin harian yang kita boleh buat ialah di rumah, iaitu mengemas rumah. Mengemas rumah adalah aktiviti yang sebenarnya ia membakar kalori tanpa sedar. Contohnya kita mop lantai, kita cuci pinggan, basuh pinggan, kita sapu sampah, kita gosok baju, lipat baju, kan. Ni semua boleh membakar kalori sehingga 100 kalori. Contohnya kita mengemas rumah setengah jam, dan dia bergantung kepada intensiti. Kalau kita mengemas rumah tu dengan laju, kita banyak bergerak, kita banyak tunduk bangun, lagi banyaklah kalori kita akan burn. Contohnya kita sapu sampah, kemudian kita kutip barang. Kutip barang pula kita bukan tunduk biasa, kita buat squat sekali. Tu work smart lah tu. Kita kutip barang, kita squat, kemudian kita bangun, kita sapu sampah balik, kemudian gosok baju. Gosok baju pun sebab kita terdedah dengan haba, so dia akan memberi kita satu heat yang membuatkan badan kita panas. So dia akan lebih panas dan berpeluh. So ia akan lead to burn more kalori lah. So bila kita mengemas rumah ni, banyaklah pergerakan-pergerakan, tunduk jalan, rangkak, and lap lantai semua tu. Kalau kita buat dalam kita letak tangan kita lantai, kita tolak macam tu, itu lagi banyak burn kalori. So jangan malas-malas, kita burn kalori dengan mengemas rumah. Yang kedua ialah kita banyakkan berjalan. Okey, ini di tempat kerja kita boleh buat, bila kita pulang dari kerja pun kita boleh buat. So bila kita di tempat kerja, mungkin kita di office, kita duduk terlalu lama, kita tak bergerak mana-mana. So saya sarankan kita banyakkan bergerak. Sebab duduk terlalu lama ni tak baik dan tak sihat untuk posture kita, dan menyebabkan badan kita lesu dan tak aktif. Dia jadi pasif. So bila kita banyak berjalan, kita pergilah berjalan pusing office ke, pergi berjalan ke pantry ke, pergi toilet ke. Dan kalau di rumah pun, kalau kita pergi kedai ke, kita nak pergi singgah mana-mana ke, cuba kita parking jauh sikit dari tempat yang kita nak pergi tu. So kita akan banyak berjalan. So tanpa kita sedar, kita akan bakar lebih banyak kalori. Setengah orang kita ni kalau nak pergi kedai ke, nak singgah pergi Dobi ke, kadang nak parking betul-betul depan kedai tu. So ini akan, parking taklah selalu ada depan kedai, dan membuatkan kita jalan set je. Kemudian kita duduk, nak tunggu, contohnya nak cuci baju Dobi kan. So tak banyak pula bergerak. So cuba amalkan, kita parking jauh sikit supaya kita boleh banyak bergerak dan berjalan. Macam tu jugalah kalau kita nak pergi masjid kan, bagi orang Islam. So pergi masjid ni lebih banyak berjalan, lagi banyaklah pahala. So tu 2 in 1, 3 in 1, lagi banyaklah kita burn kalori. So cuba amalkan, banyakkan berjalan dalam aktiviti harian kita. Bila kita berjalan lebih banyak, rate dia lebih kurang 3 km bersamaan dengan lebih kurang 100 kalori kita akan burn. So kalau kita jalan lebih banyak, kalau kita pergi taman ke, kita tak jogging pun, kita banyak berjalan, so lebih banyak kalori lah kita akan burn. So amalkan berjalan dalam aktiviti harian kita. Yang ketiga ialah banyakkan naik tangga. So biasalah kita ni naik tangga ni malas sikit sebab dia banyak gunakan muscle kaki, terutamanya paha ni, quad ni akan banyak guna bila kita naik tangga. So kalau di pejabat ke, kita nak pergi, contohnya nak pergi toilet ke, kena naik tangga ke, so banyakkan naik tangga lah. Tangga ni dia akan burn lebih kurang satu anak tangga tu 5 kalori. So kalau kita naik lagi banyak anak tangga, boleh darab lah berapa banyak kalori yang dia akan bakar. Dan cara kita naik tangga pun akan efek juga. Kalau kita naik tangga slow and steady, kalori dia biasalah akan burn.
Tapi kalau kita naik tangga jalan laju ataupun kita langkah tinggi pula ataupun kita berlari pula cepat kan, lari naik tangga, so dia akan lebih banyak burn kalori. Kemudian kalau balik kerja, kalau orang yang duduk rumah atas, biasakan naik tangga. Janganlah selalu naik lift saja kan, naik turun lift sama saja. Kalau dia duduk tinggi sangat, tingkat 10 ke, tingkat 20 ke, takkanlah dia nak naik tangga sampai tingkat 10 kan. Letih sangat. Cubalah kita naik lift mungkin sampai ke tingkat, contohnya dia duduk tingkat 20. Dia naik lift sampai ke tingkat 16 ke 17, kemudian lagi 3 tingkat tu dia naiklah tangga. So dia burn juga kalori. So biasakan banyakkan naik tangga dan kurangkan naik lift. Okey. Yang keempat ialah yang ni aktiviti boleh buat di rumah, iaitu memasak. Memasak ni sebelum kita nak makan kalori tu, sebenarnya proses memasak tu kita banyak burn kalori sebenarnya kan. Sebab apa? Bila kita berdiri, kita potong bawang, kita potong daging, kita ke hulu ke hilir ambil barang kat dapur tu, kemudian kita memasak pula, kita didedahkan dengan haba daripada minyak panas tu, ni semua akan lead kepada lebih banyak kalori terbakar. Kalau kita masak dalam setengah jam tu, sebenarnya boleh membakar sehingga lebih kurang 150 kalori. So bukan sikit lah, banyak tu. Kalau rajin memasak, kita memasak lah kan. Tak adalah selalu sangat nak order food panda ke GrabFood kan, nak order makanan fast food ni. So dia tak balance pula kan. Makan makanan yang fast food ni banyak pula kalori kita consume kan. So bila kita memasak ni, makanan lebih sihat dan kalori lebih banyak terbakar dalam proses kita nak memasak tu. So jangan lupa hargailah ibu-ibu dan isteri-isteri kita yang banyak memasak untuk kita kan. Okey. So yang terakhir ialah lakukan banyak renggangan dan ataupun stretching. Stretching ni bukanlah senaman yang menggunakan beban. Kita nak angkat berat ke, nak angkat dumbbell ke, ataupun nak buat pull up ke, push up ke, tak. Ini lebih kepada stretching untuk longgarkan kita punya masa dan sendi. Contohnya hamstring kita angkat bahu kita, kemudian kita buat aktiviti banyaknya macam pergerakan yoga lah. Kita gunakan tangan kita, cuba untuk sentuh ibu jari kita dengan kaki straight ke. So itu akan loosekan kita punya hamstring lah. So renggangan bahu, renggangan tulang belakang, sendi-sendi kita ni. So kalau kita buat banyak renggangan ni dalam setengah jam, dia akan membakar lebih kurang 100 kalori. So banyak sebenarnya, walaupun kita tak buat latihan bebanan pun. Dan bila kita stretching ni, dia akan memudahkan kita tidur dan kualiti tidur kita lebih baik sebenarnya. So banyakkan stretching, banyaklah kalori kita akan terbakar dan lebih kualiti lah tidur kita. So itu saja 5 aktiviti rutin harian yang kita boleh buat tanpa perlu kita bersenam secara intens lah. Tapi kalau boleh bersenam, so dia lagi bonus lah, lagi banyak lah kalori kita akan burn. Tapi kena ingat juga, bukanlah rutin harian ni saja yang akan membuatkan badan kita banyak burn kalori, tapi pemakanan juga penting. So kalau kita buat rutin harian ni bagus, kita konsisten, tapi pemakanan kita tak jaga, kita banyak makan benda berlemak, makan fast food, kemudian suka tibai benda-benda yang manis, so dia tak balance, last kita akan lebih banyak konsum kalori dan badan kita akan naik juga, walaupun kita buat rutin harian yang saya sebutkan tadi. So seimbangkanlah rutin harian dan juga pemakanan kita. Kurangkan lemak, kurangkan minyak, kurangkan makan manis-manisan, banyakkan minum air dan banyakkan makan makanan yang sihat. Okey, itu saja, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk share, subscribe dan like. Saya akan upload lebih banyak konten-konten yang bermanfaat untuk kesihatan kita, untuk kehidupan yang lebih baik. Saya sangat-sangat hargai kalau anda subscribe dan tekan butang loceng supaya anda tak miss apa-apa konten yang saya akan upload di kemudian hari. Terima kasih atas tontonan. Kita jumpa di video akan datang. Assalamualaikum.